Dia dah masuk. Eh, so sekejap kita Afiq ni. Dia dah masuk Afiq lah. Buka. Yelah! Sekejap. Sekejap kita ni Afiq bridge. Lepas tu turun hidup belakang Afiq. Okay tak? Yeah? Alright. Is that a plan? A good plan? Alright. Awak dah jatuh jumpa jalan masuk lah, bongok. Itu pasal? Afiq ni pun point dapat lah. Mungkin kita dah semang saya ni hotel ke, Afiq tak semang siapa pun. Afiq ni ada nombor sok. Dia pun jumpa ni, oh kaya tu, oh banyaknya jalan. Oh, okay, okay, dia dah tak dapat masuk orang tadi. Okay, Brazil. Baiklah, baiklah jai, oh boy pun dia. Mamak tu pakai vector one shot lah. Tas ke? Di tengah dekat middle floor, middle dekat floor, dekat tempat Ada dia. Dekat apa Z eh? Okay Z. Kau nak ping. Afiq, Afiq betul-betul kat bawah tu Afiq. Jaga Afiq. Jangan masuk, jangan masuk, jangan masuk. Wah. Wah. Wah, belah kiri, belah kiri. Okay, okay, set back lagi, wuh, set back feeling kat belah kiri, wuh. Oh, dia dah mati, ni, lep, lepak. Lepak, apa? Bunyi apa tu? Jangan risau, jangan risau. Jangan risau, bunuh lepak, ya. Pantek! Hari Yuri Ayu Puya ini dibunuh Aira tadi. Oh, oh. Simple jam. Hey, internet Afan teruk. Internet Afan teruk gila. Hey. Kamu pasta. Thank you pasta. Thank you pasta. Ya Allah, Italian food. Wih, dia bom depan depan tu. Apa? Dia dah sacrifice tu Afiq. Eh, so sekejap lagi kita Afiq ni. Dia dah masuk Afiq lah. Buka. Yelah! Sekejap lagi kita ni Afiq bridge. Lepas tu turun hidup belakang Afiq. Okay tak? Alright. Is that a plan? A good plan? Alright. Okay Afiq. Tadi Afiq macam Afiq cakap apa yang cakap tadi? Kita bridge pintu tadi tau. Bridge pintu tadi. Oh. Lepak. Oh, depa. Tepi sikit, tunduk sikit. I can't see. Depan ni bayar. Ada laser, point to the laser. Why down here? Bisa buatkan ke atas. Saya buatkan di atas. Fuyo. Wah, dia boleh tembak. Oh, dia terkejut je lah. Oh, dia
Dia tembak menembusi saya. Patatin, oh, patatin. Apa kurang sikit eh, no, dek dan no. Okay, tak payah, perlu satu eh, kita kalah no. Ah. Bukan, bukan, bukan. Oh, wait, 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 wait. Lepas, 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 lepas. Okay, ambil armor, ambil armor, ambil armor. Lajunya. Mana drone apa? Dia dah dengar punya drone. Thank you. Siapa yang berdekat sini, awal-awal ingat? 10 seconds to insertion. Atas, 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 atas. Allah. Lagi, lagi. Oh, ada orang pecahkan pintu. Ada atas kali, atas kali. Atas kali. Atas Afiq, atas Afiq. Atas Afiq ya, atas Afiq. Mana ada depan ni dah. Okay, depan, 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 depan beratas, depan beratas, depan beratas tengah, depan beratas tengah. Woi, sorry, lama sebab. Hari you yar. Bawa, relax, relax, bawa, relax, bawa. 50, 50. Eh, hey, tiga ekor atas, tiga ekor atas heli. Tiga ekor atas heli. Atas heli, semua kat atas heli. Depa terperangkap atas. Ya, yeah, semua kat atas, semua kat atas, semua kat atas. Apa, apa tu kau makan jap? Sik, sik, betul makan kau makan lah. Diorang ada tembak, diorang ada tembak, diorang ada tembak, diorang ada tembak. Aduh. Mari seorang je, Fik. Ada, ada, ada. Tembak, tembak, tembak. Okay, tembak. Nice. Sup. Pasta 360. Mmm. Mmm. Flawless victory. Pasta. Haa. Dia pakai shotgun je, Norman. Flawless victory, Fik. Pasta 360 Italian food. Motherfucker.